Lewat ini ku rasakan kasih kian, ku dambakan resah hati yang ku pendam pada takdir dan harapan. Detik waktu dan suratan, siapa tahu ketentuan, ku mencari Assalamualaikum cahayanya. dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, persoalannya, apakah itu penyelewengan? Penyelewengan adalah satu perkara yang tidak asing lagi yang berlaku dalam masyarakat kita. Baru-baru ini, kita telah dikejutkan dengan berita bahawa timbalan pengarah SKMM telah ditangkap kerana melakukan rasuah. Oleh itu, apakah penyelewengan sebenarnya? Penyelewengan boleh terjadi dalam pelbagai-bagai bentuk seperti rasuah, duit haram, duit kopi dan yang paling berleluasa ialah kroni. Tanpa membuang masa lagi, marilah kita dengarkan tentang pendapat dan pandangan daripada yang pakar tentang isu penyelewengan. Adakah peniagaan Malaysia dilakukan tanpa penyelewengan? Ia boleh katakan ya dan ia juga boleh dikatakan tidak. Ya, kalau setiap peniaga Malaysia itu berfikiran out of box, berfikiran unik, di mana produk-produk dia tidak dapat digantikan, tidak dapat dicari, dan dia kekuatannya juga ialah di dalam financial dia. Dia bersungguh-sungguh. Segala apa dilakukan adalah concentrate on the product yang tidak ada bandingannya, financial yang kuat, keyakinan dirinya bertambah. Tetapi di Malaysia masih ada. Kerana apa? Kerana sistem di negara kita masih kabur atau gelap di belakangnya. Kita tidak tahu di mana permohonan kita diterima. Kita tidak tahu sama ada kita akan dibagi peluang. Dengan cara penyelewengan inilah membuatkan jalan kita ke depan menerajui pada teman-teman kita yang lain atau kongsi-kongsi bisnes yang lain untuk mendapatkan apa yang kita harapkan. Tetapi segala-galanya terpulanglah kepada diri kita untuk kejayaan perniagaan kita, apa jenis yang kita akan lakukan. Tanpa penyelewengan, kalau sesiapa dalam perniagaan ini meneruskan tanpa penyelewengan, dia kena faham, iaitu masa bukan di tangannya. Dia tidak akan dapat mengukur berapa lama projeknya akan berjalan, berapa lama benda itu atau terkandas, berapa lama dia akan untuk mendapatkan sesuatu akan agak lambat dan masa tidak dapat ditentukan untuk meneruskannya. Inilah masalah yang kita harapkan dapat tanpa penyelewengan polisi. Itulah dia tadi pandangan daripada yang pakar tentang isu penyelewengan. Oleh itu, kami berharap agar informasi tadi sedikit sebanyak dapat membantu anda lebih memahami tentang isu penyelewengan yang berlaku dalam kalangan masyarakat kita. Tanpa membuang masa lagi, kita saksikan paparan sketsa yang akan mengupas lebih isu tentang penyelewengan. Oleh itu, mari. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time. I got nothing to do. I'm hanging around. I'm waiting for you, but nothing ever happens. Dapat macam ni, Johan. Kalau Johan dapat 5 ni, biasa abang belikan. Betul. Abang makan ekspor. Betul. Janji. Janji. Okey, Johan pergi belajar sekarang. To change my point of view, I feel so lonely. I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, Kalau dapat w.b.t dapat Xbox. I wonder why. Yesterday you told me about the Yes, dapat jawapan. It's just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning around. Dapat satu. Mak, Ha, Johan berapa? awak dah pergi game, Pak? 5A? Awak? Ya betul. Bisnet Johan ke? Yalah,
bin Idris. Betul lah. Oh, tahniah Johan. Tak sangka Johan dapat 5A. Bah. Bah janji nak bagi sesuatu, bah. Apa? Bah cakap nak bagi sesuatu. Oh, okey. Nanti. Ya lah. Ya, bah. And I wonder. Apa yang ada je? Johan, balik pun. Ayah ada benda untuk Johan. Ekspor, bah. Makasih, bah. Joy. Maybe anyhow I'll get another toy. Wah, bagus kan macam ni. Lain kali boleh tak? I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky and all. Masuk kereta kau? Kereta? Tak masuk kereta? Abang bagi apa? Kena bagi ke? Ya? Nanti abang bagi duit. Now I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good happening. Oh, Boleh jalan ke? someday it's going to come. 'Cause out on the edge of darkness, there rides a peace train. Oh, peace train, take this country. Come take me home. Jadi saya... Awak gagal. Ha? Kenapa saya gagal pula? Saya dah buat semua betul. Tali pinggang. Awak tahu tak? Tali pinggang ni mandatory. Allah. Alah, takkan tak boleh. Tali pinggang je kot, yang lain semua dah betul. Tali pinggang ni hal-hal mandatory yang akan menggagalkan semua. Apa ni? Awak memang kena ambil test balik. Tak. Pakcik, Awak tengok. tolonglah. Tali pinggang je kot. Saya tak bagi tahu siapa. Sebaik hari ni mood saya okey. Okeylah. Kalau macam tu. Bring your good friends too. A car. Okay, terima kasih Cik. Inilah kontrak yang kami cadangkan ya. Tapi kontrak ni tak berhenti macam yang kami tetapkan. Kenapa tak boleh pula? Saya rasa kita dah buat yang terbaik. Maafkan Cik Johan tapi saya tak Takkan tak boleh? Tak boleh. Cik Johan buat apa kat sini? Tak ada apa-apa lah. Saja je tunggu Cik Nina datang. Apa pula? Pasal kontrak yang kita bincangkan hari tu. Kan saya dah cakap hari tu. Apa lagi nak dibincangkan? Alah, takkan tak boleh settlekan kan? Kalau saya bagi sekali dengan ni, Saya tak terima benda macam ni. alah, takkan tak ada cara lain kita nak settlekan benda. Kata kalau saya bagi When you're broke, go and get a loan. Take out another mortgage on your home. Consolidate so you can afford to go and spend some more when you get bored. All we ever want is more, a lot more than we had before. So take me to the nearest shore. Can you hear the rain? It makes you wanna sing. It's such a beautiful thing. 'Cause lots of diamond rings, the happiness it brings. You live like a king with lots of money and things. I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen.
every time I close my eyes, I see my name in shining lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm up. Tak adalah. Kita kena settlekan cara lain. Bukan macam tu. Kita tak boleh buat macam tu. Setiap nafas yang dihembus, Berita terkini. Seramai 40 orang telah maut di kejadian jambatan runtuh di Putrajaya pada pukul 3.30 petang tadi. Pihak bomba mengatakan bilangan maut tidak dapat dikenal pasti lagi. Dikatakan bahawa jambatan runtuh itu berlaku disebabkan ketidakseimbangan berlaku pada dirimu sayang barulah terasa ku bernyawa. Kasihku ku kan terus mencinta sedetik lebih. Ya. Masak apa ini? I masak makanan kegemaran you lah. Ayam masak merah? Bestnya. I mama. Nice tea. Duduk sini main-main apa tu, dah belajar ke? Dah sikit je. Nanti sekejap lagi I pergilah. Yelah tu. Siapa tu? Siapa tu? You pergi tengok. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah jua. Itulah perumpamaan yang paling tepat untuk menggambarkan nasib dan akibat oleh pelaku dalam paparan sketsa itu tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum ini anda telah mendengar kupasan dan pendapat daripada yang pakar tentang isu penyelewengan.
Dan kali ini kami akan bentangkan kepada anda tentang kupasan serta pendapat dari pandangan Islam. I look, I see. Assalamualaikum. I see a world of beauty. Corruption, as you know, is a cancer in society. In order to eradicate cancer, to save the society, you have to eradicate the cancer. You have to put it out. And it's not an easy thing to do. From Islamic law, of course, you would know the Prophet's hadith, sallallahu alaihi wasallam. He said, whoever gives money in corruption and takes money, both of them will burn in hell. So it's a very serious crime in Islam. And the definition of corruption, more often than not, we mistake corruption that sometimes we take it as a hadiah or chari makan and so on. We give all sorts of excuses when we give or take corrupt money. But actually, the Prophet ﷺ has got a very good definition on corruption. He says that if you sit at home, will you get that money? Because you hold a particular position, if you get a gift, that is also corruption. You see? So that is the definition of the Prophet ﷺ. Now corruption, as you know, even the West, they have acts against Foreign Corrupt Practices Act, like in the US. But really comes down to the inside of the person, the ethical upbringing of the person, the religious upbringing, the taqwa, the fear of Allah subhanahu wa ta'ala in him. That is the only way to eradicate corruption. But of course there must be laws and regulations in the country, and more important, they must be applied properly and impartially for everybody. That's more important. You have to, inculcate fear of Allah subhanahu wa ta'ala, that Allah is always watching us every time in society, in the children. The Prophet ﷺ and the Khalifas, they took steps to reduce corruption, especially in the civil service, by increasing their salaries so that the salaries are not too low for the police force or the judicial service or the civil service. So that's one way to bring up the salary, but also to take disciplinary action against those staff who are guilty of corruption, whether they are in the lower ranks or the higher ranks. Lecturers in examination, alright, after the examination is over and they come and thank you and give you a flower, that's not corruption, because the exam is over and you don't have power over them anymore. However, before the exam, they come and see you, give you money, sweets, chocolates, please don't take it, because that is probably corruption. Itulah dia tadi kupasan serta pendapat tentang isu penyelewengan dari pandangan Islam. Tuan-tuan dan puan-puan, hadis yang diriwayatkan Ahmad dan Hakim, Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud Rasulullah SAW melaknati pemberi rasuah, penerima rasuah dan juga perantaranya. Oleh itu, marilah kita sama-sama membanteras kegiatan penyelewengan dalam kehidupan sehari. Tetapi soalannya, adakah ia bermula dari rumah ataupun cara dididik ibu bapa yang salah mahupun budaya yang mempengaruhi kegiatan penyelewengan? Yang dikurnianya di dunia, Kau berikan ku kekuatan. Action. Apakah itu sebenarnya penyelewengan? Penyelewengan boleh berlaku dalam pelbagai-bagai bentuk. Contohnya seperti rasuah, duit kopi, duit haram dan juga rasuah. Adakah peniaga Malaysia dilakukan kalau ia, peniaga Malaysia itu mesti ready untuk Boleh je ke? Tak apa. Ibrah, relax dengan benda tu. So much more than I get. I just haven't met you yet. They say all's fair
someday I know Mandatory it'll yang akan all menggagal turn kita semua. out. And I'll work to work it out. Tak ada. Awak kena ambil balik. Promise you Apa-apa awak kena can't. ambil balik. I'll give more than I No. get. Kau kena ambil lah. Oh, you know it'll all turn out, and you'll make me work so we can work to work it out. And I give so much more than I get. Yeah, I just haven't met you yet. I just haven't met you yet. Oh, I promise you can to give so much more than I get. I just haven't met you yet. So birthday, yeah. I just haven't met you yet.